No. Kiriudin, kau udahlah. Nah, sudi. Ini siapa terlibat ya sih? Kiriudin. Kakak kaya berada mari ayah. Kakak mereka bayi coro mantau kita sara kita sena. Ah, tu tu sara tu coro ni. Bayi coro bayi. Kakak, utah kerjaan lu cori. Mau aku nak kucari. Mereka sara kita tu kita nak tiada. Mereka kucariin. Mau bana anak mereka. Mereka curo. Jadi, yar sikal tu yang sebenarnya ni. Ayo di mana? Mereka kita kaya. Yar tu loko ni cori kucari ni. Mereka tu kucariin anak tengah. Yar, oh okay.